Memang dah tak ada harapan dah fikir. Nama saya Salam bin Majid, bekerja di Istin Hotel Kuala Lumpur sebagai telefon operator. Sebelum ni bekerja dekat bahagian F&B, lebih banyak bergerak dan berdiri, banyak move on lah pergi ke sana ke sini. Compare dengan sekarang, sebab tak boleh berdiri tanpa tongkat, so duduk je menjawab panggilan. Sebenarnya kemalangan tu berlaku, dia kena melibatkan tulang T12 nama dia, and then efek pada dua-dua ankle. So ankle tu tak boleh drop, dia tak boleh stand normal.